natural order. However, some animals have other ideas. From a horse riding dog to a surfer and his goat, their unusual circumstances brought them together. And now, nothing can separate them. Put a smile on your face as you meet these improbable partners. Chiller, Thursday nights at 9:30 on Nat Geo Wild. What's a typical day like in my life? Typical? Ha! For this upcoming season, it's new every day. Big Meats. Hey, hey! And Little Meats, thick and turnbit. We really need to start hearing them making noise. I love these animals. I couldn't do anything else. It's not always easy. But I keep going back for more. Animals in trouble. You come back. While I'm coming, just have my people full of adventure wild. Jika anda rasa kucing besar tidak memanja koko, tidak memakan penguin comel, tidak merayau ke pantai untuk mencari penyu, anda mungkin sudah tahu. Janganlah anda tersenyum. Saksikan apakah kejadian bakal tiba. Big Cat Week bersambung malam esok jam 7:30 di Nat Geo Wild. Dan apa yang tersilap tentang mamba hitam yang terkenal? Jangan biarkan senyumannya berdayakan anda. Ada sebab mengapa kepalanya berbentuk seperti keranda. Badan berotot mamba yang panjang dan licin sebenarnya berwarna kerabu. Ia dapat namanya daripada mulutnya yang berwarna hitam yang ditunjukkan sebelum menyerang. Ia sangat pegun, tak disangka dan sepatah kilat. Kau boleh nampak mamba hitam di sana. Susah untuk dikenal pasti. Betul. Ya, hanya di sana. Kalau saya pegang macam tu, awak boleh nampak ia bergelung dalam pipe-pipe ni. Apa kita perlu buat ialah angkat di pelan-pelan. Awak perlu berhati-hati. Mm-hmm. Saya akan ambil batang tu. Mari anakan dari situ. Ini bukan kes mengalihkan batang. Sebab kalau awak buat, yang lain mungkin akan tergelincir dan mengumpat ular tu. Kami tak nak cedera tu lah. Menggerakkan apa sahaja dengan tangan meninggikan peluang saya untuk digigit. Apa yang saya risaukan ialah tak tahu jika ada sebarang lubang dalam pagar di laman jiran. Saya tak nak ia pergi ke rumah sebelah. Ia selalunya jadi mengerikan apabila hampir saya dengan yang terakhir. Saya nampak berat-berat. Jaga kaki awak. Dan kemudian? Ia banyak bergerak sekarang. Oh, ia pula usah. Okey, so? Saya sedih. Alihkan benda tu. Bila ia perasan ada benda berlaku, ia mula rasa terancam. Ia nak ladakan diri. Tapi rasa seperti terperangkap. Ia boleh diam. Saya dah letakkan di sana. Saya akan pegangnya. Kejap. Awak nak saya letakkan tangan supaya boleh nampak? Ha, saya dah dapat telefon. Oh, cuma alamat dia pergi bawa pergi. Iyakah? Tak, tak sebenarnya. Saya dah dapat ekornya. Tapi jika ia 10 kaki panjang, kepalanya boleh kat mana-mana. Bersedia untuk menyerang dan gigit. Ia mamba yang besar. Kepalanya di sini. Oh, kepalanya ke. Oh, ya, ya. Baiklah. Saya akan lepaskannya. Ini ular besar. Baik. Jap, jap. Mari kepalanya. Saya letakkan tangan di sini. Boleh ke? Balikkan benda itu dari sini. Baiklah, baiklah. Tunggu. Jaga diri awak. Walaupun dia tangkap badannya, sehingga kami menutup kepalanya, tak ada siapa selamat. Ia terlalu berbahaya. Ia akan menyerang anda, ia akan gigit anda dan jika itu terjadi, anda dalam masalah besar. Okey, ia datang arah sini. Letak satu sana, so. Mana? Sana, sana, sana. Sekarang. Tak boleh. Kaki saya. Saya jalanlah kakinya. Dah dapat. Hanya bukakan dia di sana. Oh, berat yang besar. Baiklah, jangan risau. Tunggu di sana. Saya akan pergi sikit lagi. Saya akan pergi. Baiklah. Lepaskan perlahan-lahan, so. Awak dah sedih? Ya, sikit. Belakang sedikit lagi. Okey, baiklah. Hey, ini dia. Oh, tengok tu. Okey, awak boleh buka mulut tu sekarang. Okey, ia besar. Si mamba hitam yang besar. Oh, kejap. Ia berpusi. Saya tak pusingkan ke bawah. Pusingannya? Yes. Itu pun dia. Bergerak keluar, jadi boleh lihat apa kita boleh buat di sini. Ia mamba hitam yang cantik. Boleh datang dekat, tapi jangan dekat sangat. Pegang kat sini. Saya pegang tinggi sikit. Okey, baiklah. Tak. Itu sangat nak. Itu boleh. Lebih baik dah. Mari dapatkan angkara angkasa. Awak tarik ke sana.